Hey guys, Assalamualaikum, what's up Fokiyoks, welcome back to aku punya YouTube channel. Okay guys, kat sini aku nak buat apa? Ini aku nak buat backtest. So video backtest kali ni, kita nak backtest sama-sama macam mana nak guna pakai teknik trendline breakout H1. Macam korang tahu, sebelum ni aku dah pernah ajar teknik trendline breakout H1. Jadi kat sini aku nak buat macam mana kita nak backtest trendline breakout H1. Kita akan backtest sama-sama, korang akan tengok bersama-sama dengan aku. Ataupun lebih kurang sikit, aku tunjuk macam mana juga cara aku backtest. Sikit-sikit kan korang, supaya benda tu korang tak rasa korang bosan backtest seorang-seorang. So kita tak nak membuang masa, kita akan backtest sama-sama teknik trendline breakout H1. Okey, so kita pergi cari dulu pair. Aku kat sini aku akan buka GJ ke GBP AUD kan. Okey, contoh kat sini kita backtest sama-sama. Kita start daripada sini ya. Kita start daripada awal-awal. Kita buka time frame H1. So teknik yang aku ajar tu trendline breakout H1. Jadi kita backtest daripada H1. Jadi kat sini kita boleh tengok untuk H1 je, kita tak payah buka mana-mana time frame. Untuk pair GBP AUD time frame H1. Kat sini ada trendline. Nampak? Ni ada trendline, dia breakout kat sini, nampak tak? Kau nampak dia breakout kat sini, dia breakout dah close entry terus. So yo, macam mana aku nak ambil TP? TP kalau entry kat sini atas ni kira berapa? 37 pip. Kenapa atas ni yo? Sebab dia ada doji. Kalau kau boleh tengok kat sini, dia ada doji. Tengok dia ada doji candle tu, nampak? So ataupun dekat sini ada base. Kat sini ada base. Benda ni ada base juga. So doji kat sini. Let's say lah nak ambil trend, stop loss atas tu. So kau entry kat sini, ambil SL atas ni berapa? 36 pip. Kenapkan je terus 40 pip. Ambil je lah 40 pip. Macam yang aku cakap dekat teknik trend breakout H1 tu. Teknik trend breakout H1 ni 20-30 pip memang boleh dapat. Senang sangat. Tapi kena sabarlah. Korang tak, janganlah kemaruk nak SL 40 pip pun dah gelap. What? Janganlah jadi dah goyang. So benda tu daripada masing-masing. Kat sini kita backtest sama-sama. Tengok GBP H1 breakout. Yo, apa reason entry ni? Nah, trendline breakout H1. Ada nampak aku tukar mana-mana time frame? Ada nampak aku pasang apa-apa indikator? Tak ada. Sekarang kat sini GBP AUD dah turun 94p. Kalau ambil satu nisbah satu 40p, kat sini dah capai. Yo, kalau TP pula nak ambil macam ni? Gabungkanlah dengan kat sini kot. Kat sini ada base. Kat sini kan ada base. Kat sini ada base. Okey, ambil TP kat sini. Aku nak ambil TP kat sini lah berapa pip? 44 pip. Genapkanlah 45 sikit kat sini. Macam ni lah cara dia. Kita kau blend. Oh, kat sini aku ambil TP kat sini dalam masa yang sama. Kat sini ada base ni. Lepas tu dalam masa yang sama kat sini ada juga keluarnya resisten. Resisten dah keluar, pump dia breakout. Dia breakout dia jadi base. So reason lah, munasabah lah kalau aku nak ambil take profit kat sini. Faham tak? Kau kena bercakap dengan diri kau. Kau bukannya macam fikir seorang-seorang macam orang hayal masa dia start ganjar ke apa tak. So benda tu kau kena bercakap. Kau kena ada story. Kau kena bercerita dengan diri kau sendiri. So kat sini nampak, ini setup yang pertama. Kita nak backtest sama-sama. Setup trendline breakout H1. Nampak? GBP AUD dah running 90p. Okay guys, sebelum korang semua sama tengok video, aku nak bagi tahu yang video aku kali ni disponsor oleh broker Emar Market. Yes, Emar Market dah tak asing lagi dekat Malaysia ni. Kalau korang scroll-scroll TikTok pun kau akan selalu nampak Emar Market. Emar Market adalah one of broker yang sangat trusted dekat Malaysia ni. Aku nak kongsikan sikit pasal Emar Market. Emar Market hanya satu-satunya broker yang menyediakan platform C Trader untuk kau nak start trade. Dia tak ada MT4 ataupun MT5. Tapi soon info yang aku dapat daripada pihak Emar Market mengatakan yang akan ada kemasukan untuk MetaTrader 5. So kemungkinan akan ada MetaTrader 5 dekat Emar Market. Tapi masalahnya C Trader pun dah seronok, boleh close all. Emar Market menyediakan leverage 13000. Yes, 13000. Memang aku buat full margin. Dan apa yang menarik juga, kau boleh start trade dengan minimum deposit sebanyak $1. Tapi janganlah depo $1. Bahaya. Apa yang aku suka tentang Emar Market adalah dia punya currency quick. Kau tahu kan, aku suka full margin dan aku suka dengan currency quick. Dan Emar Market juga menyediakan currency untuk MYR. Maksudnya kalau deposit RM100, kau buat profit 70, 80, 200, 600. So maksudnya profit pun dalam ringgit Malaysia. Broker lain tak ada. Spread tak payah cakap lah. Emar Market menyediakan spread yang sangat-sangat cantik untuk trader. Sangat halus. So untuk scalper dan full margin sesuai menggunakan broker Emar Market. Dan apa yang menarik kat sini, pada korang yang tak ada lagi akaun Emar Market, korang boleh register dan ambil peluang untuk claim welcome bonus sebanyak $50. Cuma dengan syarat kau kena deposit dulu $15. Baru kau akan dapat bonus $50. Maksudnya akaun kau jadi $65. Jangan risau, bonus ni adalah bonus support floating. Yuk, tak ada deposit bonus ke yuk? Sabar jap. Emar Market menyediakan deposit bonus 100% untuk trader yang minimum deposit sebanyak $50 saja. Maksudnya kalau kau deposit $50, kau akan dapat $50 lagi. So account kau jadi $100. Dan sekali lagi kurang, bonus ni adalah bonus support floating. Dah ada bonus 100% support floating. Minimum deposit $1. Trade pun halus. Leverage pula 13000. Lepas tu kalau trade dekat si trader, profit boleh close all. Nikmat. So kalau kau nak tukar vibe, nak tukar mood, nak tukar experience, nak trade dengan menggunakan platform si trader, kau boleh register menggunakan Emar Market. Kau pergi je kat Google tu, type je Emar Market dan kau boleh register terus direct market dengan Emar Market. Ataupun kalau kau nak support aku, kau boleh register menggunakan link referral aku yang aku akan letak dekat description. So maksudnya kalau kau register menggunakan link aku, kau under team aku, under Fokiyoks. So kalau ada apa-apa isu, ada apa masalah deposit withdrawal, ada apa-apa persoalan ataupun bantuan, kau boleh direct je chat dengan admin aku dan dia akan tolong kau semua. So itu je daripada aku. Kau nampak ni, lawakan baju Emar Market. Shout out to Emar Market. Dah, jom sama tengok video. Bye-bye. Kita tengok belakang-belakang pula. Kita buat backtest sama-sama. Kita tengok. Ni ada satu. Okey, contoh ni satu. Nampak? Ni satu. Simple je. Nampak? Ni kalau kita buat backtest dia dah breakout. Dia dah breakout kat sini. Entry buy terus. SL nak ambil kat mana yuk? Sama juga macam aku ni ajar ni tadi. Kat sini atas base. So kat sini kita tengok apa yang level terdekat paling ada. Oh, kat sini bawah ni ada. So kita kira, kita entry kat sini. Kita tengok bawah ni berapa? 35 pip. Ambil 40 pip terus genapkan. Kalau capital tu memadai, ambil ambillah bawah ni terus. Ni bawah resisten ni berapa? 60 pip. Ambil SL 60 pip. TP ambil 1/1. 60 pip juga. Okey. So 60 pip dekat sini. Tengok kat sini ada apa? Oh okey. Kat sini 60 pip akan ambil TP. Benda tu lebih-lebih kurang dengan level resisten. Level resisten ni ada kat sini. Dia sebelum sampai level resisten. Kat sini pula ada doji candle. Okey. Aku ambil TP aku kat sini. SL aku kat sini. Set up trend line breakout H1 sahaja. So inilah backtest. Inilah yang aku maksudkan dengan backtest. So ni yang satu lagi, ada trend line ni. Pak kat sini kau masuk sell, kau dah masuk sell. Macam aku explain dekat video tu, kalau dah sebatang tu besar sangat, kita tak digalakkan ambil. Tapi kalau nak ambil, sebab nak ambil dalam 20 pip, 30 pip yang aku bagi tahu tu, terpulang lah. Tapi kalau macam kat sini, tak ada rezeki. Setup kita mungkin kena SL. Sebab kat sini SL agak besar. Tak ada apa-apa level yang kita nak tanda SL. Kalau kat sini, dah melampau lah sampai 123 pip. Akaun korang nak aku berani jamin, trader kat Malaysia ni takkan nak ambil risk sampai 123 pip. So kau mungkin ambil dalam berapa pip kat sini kan? 35 pip. 35 pip belum hit, lepas tu dah turun berapa pip je. Dia turun dalam 27 pip. Bagi aku setup ni fail lah, tak memadai. Sebab apa? Sebab jurang dia breakout daripada trendline breakout tu, dia dah over. Dia tak macam ni. Nampak ni? Ini kecil sikit je. Bukannya dia breakout sebatang, dia close kat sini dah jauh. Faham tak? Kat sini dia dekat je. Dia breakout tu medium je, medium range je. So maksudnya setup untuk trend breakout H1 yang ni tak menjadi, tak ada rezeki. Okey, kita tengok ke next setup pula. Next setup trend breakout H1. Kat sini pun boleh marking. Ada dua. Sama ada nak marking macam ni. Ini aku pun pakai sebagai trend line breakout H1. Sebab tu aku cakap, kebanyakan orang tahu trend line, tapi orang tak tahu nak marking macam mana. Korang pergi marking tah macam ni. Macam ni. Kau marking macam ni. Ini pun kau panggil sebagai trend line. Ni bukan cara marking trend line. Jangan confuse cara marking trend line. Aku dah banyak kali ajar dekat YouTube. Tapi kalau korang tak faham sebab korang tak ada latihan. Kalau korang tak faham sebab korang memang jenis yang tak faham, korang jangan salahkan orang lain. Kau kena buat latihan dan faham sendiri. So ini bukan trend line, ini bukan cara pasang trend line. Trend line dia kena ambil structure. So aku makin je macam ni. Ataupun yang paling nak obvious kat sini, kau ambil lah kat sini. Macam tu. Boleh, tak ada masalah nak makin trend line macam tu. Dia breakout entry terus. Ada dua. So kita ambil option terdekat je lah sebab kita nak buat backtest yang current price sekarang. Apa price yang berlaku sekarang? Okey, ni nampak. Makin macam tu. Dia dah breakout. Dia dah breakout, kita boleh blendkan pula. Oh, breakout trendline dengan breakout doji candle lah. Tapi point kat sini kita tak nak ajar doji kan. Kita nak backtest sama-sama pasal trendline breakout H1. So kat sini kita tengok. Kau dah breakout, kau dah sell kat sini. Wih, asal kau sell, Mat? Aku sell sebab trendline breakout H1 ni yang you ajar. Okey, Mat, sekarang ni SL kau kat mana, Mat? SL aku you ajar. Okey, aku dah entry kat sini. Aku ambil je lah paling dekat atas ni, 20p. Mungkin bagi kau macam kecil sangat. Bagi aku agak risiko sebenarnya SL 20p. So ambil lah SL lebih sikit, 25 pip ke, genapkan 30 pip ke kat sini kan. Genapkan 30 pip. Trendline breakout H1 sahaja. Selebihnya kalau nak blendkan dengan trend ke dan sebagainya, tak ada masalah. Cuma apa yang nak membuatkan kau masuk entry tu, ada satu setup. Tak guna kau boleh target sampai 4 target. Oh, ke atas ke bawah, ke atas ke bawah, ke kiri ke kanan, ke atas ke bawah, tapi masuk entry kau tak tahu pun. Ada tahu orang macam tu yang dia acah-acah, oh bagi target sampai 2-3 arah, screenshot tunjuk kat post IG story, lepas tu entry tak ada pun, lepas tu claim, tengok saya dah marking dah tapi tak sempat nak entry. Bukan sebab tak sempat, kau memang tak tahu pun nak entry bila. Terima hakikat tu, jangan ego. Ramai trader yang macam ni tapi dia tak nak tunjuk, dia nak flag juga, dia nak keep on flag, dia keep on nak tunjuk yang di power. Masing-masing tak ada sifat nak belajar. So kat sini simple je. Ambil je kat sini breakout trendline breakout H1. Ambil SL yang berapa yang capital you mampu nak take risk. Okey, yuk capital aku mampu nak ambil risk sebanyak 35 pip. Okey, 35 pip letak kat sini SL. TP tak kisahlah. Ambil lah nak 35 pip juga. Walaupun dekat video sebelum ni tu aku dah cakap trendline breakout H1 ni boleh dapat 20 hingga ke 60 pip. Macam tu je. So dalam between tu kalau kau nak close ke nak ambil ke, terpulang. Actually long benda tu make profit. Tu dah berapa setup dah kan, dah kali berapa tadi? Tadi 1, ni 1, 2, 3 tak ada, 2 je, 3 tak jadi. Yang keempat jadi. Ha ni kita buat back test sama-sama macam aku cakap tadi. Okey, yang keempat jadi. Okey, kita test pula. Ni tak ada. Kat sini pun boleh untuk trendline marking retracement. Trendline ni function dia untuk kita marking retracement ataupun current trend. So kat sini as a retracement untuk H1. Boleh je marking macam ni. Nampak? Memang ini tujuan trendline tu itu untuk kita tunggu dia break up from retracement. Bukannya semata-mata kau nak identify trend panjang, lepas tu kau nak tunggu dia reversal sebab kau nak collect dalam beribu-ribu pip. Tidak. So depends apa matlamat kau dalam trading. Kalau aku just nak make profit dengan apa yang aku mampu buat dengan capital apa yang aku ada. So macam-macam saya tak boleh nak 20 pip, 30 pip dah boleh caw. Backtest sama-sama untuk GBP AUD sikit lagi sekali H1. Marking H1. Tengok dia dah break out kan. Dia break out H1. Dalam segmen kau nak blend lah dengan trend. Oh ni dah ada. Dah break out base ni ke. Oh ni dia dah break out base ni. Kadang-kadang orang pakai macam tu kan. Dia dah break out base ni. Oh lepas tu ni dah ni. Ada divergent lah apa benda lah. Tiba-tiba kat sini trend dalam break out H1 muncul. Masuk sahaja entry. SL macam biasa. Dah entry kat sini. Previous dia kat bawah ni. Berapa? Oh 78 pip. H1 besar sangat. Kecilkanlah kat lower time frame. Aku malah nak ajar pula yang tu. Tak apa, kecilkanlah, katakanlah kat sini berapa. Kalau kecilkan sampai ke 35 pip. Tengok kalau 20 pip dah hit dah. Sebab tu aku cakap tadi, 20 pip, 25 pip ni agak risiko. So better ambil lah range lebih sikit. 35 pip letak risk, SL kat sini. 35 pip ke 45 pip ke pun dah okey. 45 pip kat sini. And then TP ambil lah sama 45 pip juga. Kat mana? Kat sini 45 pip. So tengok, oh TP aku 45 pip kat sini. Tengok sebelah ni. Oh okey kat sini pun ada previous resistance. So TP kau 45 pip 1/1 tu berada dekat selari dengan level resistance. Kan simple tu, kan senang bercakap dengan diri sendiri buat analisa. So tengok dah dapat setup trendline breakout H1 je. Floating dalam berapa jam ni? 1 2 3 4 5. 4-5 jam floating profit. Aku tak tahulah kod yang mana tengok ni ada jenis trader yang memang tak nak floating lama-lama, kerja nak cepat profit, nak screenshot tunjuk kat IG story, terpulang pada cara apa yang kau nak buat. So itu setup yang kelima untuk trendline breakout H1. Dan kita pergi ke last setup aku nampak kat sini. Trendline breakout H1. Nampak? Cantik kan? Benda yang sama kat sini. Ni untuk retracement ke uptrend. Ini adalah retracement ke downtrend. Benda yang sama. Benda yang sama berulang. Benda yang sama je berulang. Nampak? So, dia untuk continuation trend. Breakout trend line. Entry terus. Katakanlah dah entry kat sini. Okey. SL kat mana? SL ambil atas ni. Berapa? 50 pip. Okey. Tak mampulah. Katakanlah kau tak suka besar sangat. Kecilkanlah kat lower time frame ataupun tengok capital. Sebenarnya 50 pip ni tak ada masalah pun. Cuma yang jadi masalahnya kau depo $50 terus nak buka lot 20 sen. Tu yang jadi masalah. Kalau kau buka 1 sen tak ada masalah pun. So ambil SL kecil kat sini 35 pip. Okey 35 pip kat sini. So ambil 1/1 kalau nak. Okey dah settle 1/1 ataupun nak hold sampai ke support ni. Support ni berapa? 48 pip. So macam aku cakap boleh dapat 20 hingga ke 60 pip macam tu je dengan trendline breakout H1. Jadi guys, aku rasa itu je apa yang aku nak kongsikan. Backtest tentang trendline breakout H1. Kena buat latihan hari-hari. Jangan pandang rendah tentang backtest. Benda ni untuk asah kau. So backtest ni sebab market berulang benda yang sama. The reason kau tak nak backtest sebab satu, kau rasa benda tu tak mendatangkan hasil. Yang kedua, kau tak nak backtest sebab kau malas. Kebanyakan orang aku jumpa malas nak backtest. Kalau kau malas nak backtest ataupun kau dah backtest banyak kali tapi kau tak faham dan kau tak ada usaha nak faham lebih dalam, tu kau punya problem. Lain orang lain dia punya rezeki untuk sampai bila turning point dia nak faham tu. Better orang backtest daripada dia tak backtest langsung. Jadi aku rasa itu je. Kita sama-sama backtest tentang setup ataupun teknik trendline breakout H1. Moga korang seronok. Kalau korang nak lagi, kita boleh buat lagi. Kita boleh buat secara live ke nanti akan datang. So kita jumpa lagi dekat next video. Pergi ke kedai membelikan the stick. Go lah, all the best dan Assalamualaikum.